Barang baby murah jenama anakku yang harga serendah RM1 je di Pesta Jom Gegar bertempat di Dewan Komuniti Damansara. Ada banyak lagi barang-barang anakku kat sini yang murah-murah macam yang ni. Semua baby gift set ni harga dia RM15 je tau. Botol susu pun murah kat sini, RM3 je. Baby wipes anakku ni RM3.10 tau. Baby wipes anakku yang ni pula RM2.10. Yang penting expired date dia lambat lagi. Mandian baby anakku harga RM6 je. Yang dalam botol pula RM10 je. Liquid cleanser RM8 je. Expired date pun lambat lagi. Baby laundry detergent anakku besar gedabak 2000ml ni RM350 je guys. Stroller baby lipat ni harga bawah RM100 je. Ada banyak lagi stroller murah-murah dekat sini. Bukan barang keperluan baby je murah, tapi mainan budak-budak pun murah guys. Ada juga kasut, slipper, baju baby. Selain daripada tu, baju bapak-bapak pun ada murah-murah. Polo Club ni harga RM59 je. Barang masak untuk mak-mak pun murah dekat sini. Macam sudip kayu ni RM2 je. Serius cakap, kalau datang sini memang korang akan rambang mata. Barang baby murah, barang mak murah, barang bapak pun murah. Karnival jualan hebat ni bermula hari ini sehingga 2 Februari saja. Ruang parking dekat sini pun luas. Jom datang ramai-ramai, shopping banyak-banyak di Dewan Komuniti Damansara Damai.